Hai kepada korang yang tengah tengok video ni, sila tinggalkan jejak korang dengan komen hadir dari mana right now. Terima kasih. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Terima kasih masih lagi menonton channel Frankies. Terima kasih kepada semua yang dah subscribe channel ni. Terima kasih juga kepada set kita dan tidak dilupakan terima kasih kepada semua penyumbang super thanks. Sumbangan anda amatlah kami hargai. Sebelum tu, Nini nak minta tolong korang tengok dekat button subscribe tu. Subscribe dah kau. Sebab Nini ada dapat terima komen yang dia kata dia dah follow ni 3 tahun lepas lagi cerita daripada channel ni. Tapi dia tak ingat nak subscribe. Dia baru berasa. Jadi si awak tercek. Subscribe dah kau. Kalau duduk agak teke-teke lah. Sambil-sambil tu belanjalah like sikit untuk video ni deh. Okay. Jadinya malam ni Nini nak bercerita pasal institusi pengajian. Betul ke? Kind of that lah. ILP. Iaitu Institut Latihan Gapa saya dah? Gapa ILP? Institut Latihan? Katanya Frankies Institut Linkin Park. Jadi cerita ni diceritakan oleh Family Franco. So lagi ni nak ayat. Ni jari ke sebut Franco atau mungkin tak pernah pun sebut dalam video. Franco tu stand to Frankies Community. Jadi, siapa Family Franco adalah set awak duk tengok video ni lah. Set awak ni adalah Family Franco. And set kita adalah official Family Frankies Community. Nak jadi official punya family, korang boleh tekan button join dekat bawah. Sia setengah je sebulan. Tanda korang betul-betul support konten dan channel Frankies. Oh, jadi lagi pula dah kita nak kecek pasal seram tak ni dah. Jadi cerita tu cerita ILP. ILP mana you tak sewa ya. Dan ni nak bagi clue pun tak boleh sebab you atas memotek. Dalam cerita ni digunakan semua nama samaran. Ada beberapa watak lah. Jadi tanpa lengah-lengah lagi, lupa-lupa. Siapa-siapa masih lagi tidak memahami bahasa Kelantan atau dialek Kelantan, korang boleh tekan CC dekat atas ni ataupun dekat bawah ni sebab kita ada sediakan subtitle dalam bahasa Melayu standard. Tanpa basi-basi lagi, jomlah kita terus masuk ke cerita on count of 3, 2, 1. Cerita ni berlaku pada tahun 2015. Malin dan saing-saing dia duduk di asrama. Of course lah dekat ILP mestilah duduk dekat asrama, dekat hostel. Jadi dalam satu bilik dia ataupun kita kata dorm lah dia, ada 8 orang. Ada 4 katil double decker. Jadi dalam ramai-ramai 8 orang ni adalah seorang saing maling ni. Dia beri benar lah kau teddy bearnya. Memang banyak gila lah teddy bear. Daripada saih besar-besar tapak tangan ni, sehinggalah saih sama besar dengan tubuh manusia. Orangnya banyak tak banyak, dia susung belakang atas katil. Siapa kau kalau demo ni nak pergi kecek dengan dia tu, terpaksa kesok-kesok sikit teddy bear dia nak biar boleh duduk atas katil tu. Oh, memang banyak-banyak gila lah, banyak-banyak sungguh nah. Nak jadi kau ceritanya, si maling ni seorang yang suka sangat kita tandas tengah malam. Bukan suka, tapi dia terpaksa. Memang tiap-tiap malam dia akan bangun untuk ke tandas buang air kecil. Waktu dia bangun pun memang kelah lah. Daripada pukul 1 pagi hingga 5 pagi. Dalam mana-mana je tu, setiap hari dia akan wajib ada pergi sekali untuk buang air kecil dekat tandas tu.
Tapi pada satu hari tu dia berasa ugoh. Berasa takut nak pergi tandas sore-sore malam tu. Tak tahu buat apa. Tapi dia tahunya memang dia rasa macam tak berani pun nak pergi tandas. Tapi dia nak pergi tandas, nak pergi buat air kecil ni. Jadi gak dah malam ni takut, dia pun lah dulu nak kecil tu. Punya mengharapkan adalah mana-mana sayang dia bangun untuk pergi tandas juga. Duk tunggu tu, kejap tu dia bunyi macam ada orang nak turun daripada katil gitu. Dia pun, ada ni sayang aku nak turun ni. Dia pun cepat-cepatlah bangun daripada keadaan berbaring, bangun duduk congok. Bila dia bangun duduk congok tu, dia pun kelih lah. Untuk ingat noyak, dia ni duduk katil alat atas dah berdeka ke. Dia duduk alat atas, dia bangun tu, dia jadi nampak lah belakang dia, kawasan dalam bilik dia tu. Dia tengok-tengok sayang-sayang dia tidur semua. Tak ada sore pun dia nampak bergerak ataupun turun daripada katil. Tapi maling memang yakin lah. Dia memang yakin dia dengar ada orang turun daripada katil. Dia macam turun daripada katil atas tu terjun melalui tangga tu. Sayang-sayang dia sebilik ni semua duduk katil atas. Pak ni tak adanya turun so step by step melalui tangga tu. Memang saya jatuh boleh selakah. Lepas terjun dum. Terembah. Kira terembah lah atas latar tu. Maling pun macam pelik lah masa tu. Dia kata, memang aku dengar lah ada orang bangun saat ni. Tapi buat apa tak ada suara apa pun pakat tidur yang belakang ni. Maling pun teralah kira sayang-sayang dia ni ke. Tadi kan 8 orang. Jadi dia pun kira lah 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Cukup belakang sayang-sayang dia. 8 orang termasuk dia lah. Dalam keadaan tu, maling macam pelik. Confused, bingung, takut. Macam jam lah otak ianya. Sebab memang dia yakin sangat lah ada orang turun daripada katil tadi. Memang dia duduk sana ke lama dah. Jadi dia cek bunyi lagu tu. Dia pun ita dekat bawah katil tu. Bukan bahagian bawah katil, maksudnya bahagian katil bawah. Duk ita tu dia nampak memang ada benda duduk dekat atas latar. Benda tu adalah teddy bear sayang dia. Besar sekali. Sama besar dengan tubuh manusia. Teddy bear tu jatuh atas latar. Tapi dalam keadaan tungging ataupun terbalik lah. Mujur lah. Jatuh ke dalam keadaan terlentang. Seram weh. Dalam keadaan sama-sama nampak teddy bear duk guling. Dah lah sama besar dengan tubuh manusia. Maling pun takut doa lah masa tu. Sebab apa dia takut? Sebabnya teddy bear tu tidaklah berat mana. Tidak seberat badan sayang-sayang dia belakang ni. Empunya teddy bear tu pun boleh akak gitu je. Walaupun besar gila teddy bear tu. Kira lembek nyok-nyok lah. Tapi sahih yang besar. Maling pun derah-derah lah. Erik selimut tak kecek banyak lah. Erik selimut teh kecing pagi gitu. Pagi tu dia bangun, sayang-sayang dia pun macam pelik belakang dengan maling ni. Sebab apa? Sebabnya maling duduk tidur dalam selimut. Selama ni dia tak rajin berselimut. Hari tu dia buka je selimut, memang basah jeruk baju dia, peluh jeruk sampai ke bahagian tempat tidur dia, tilam dia tu deh. Basah juga. Sayang dia bertanya, "Maling, mana selimut hari ni?" Maling pun bikah bangun, turun daripada katil dia, pergi tandas dulu, buat hajat dulu, dia duduk sipai yang malam lagi. Lepas pada tu dia pun masuk dari bilik mula. Dia cerita lah gapo hok jadi malam tu. Dipendekkan ceritanya, mujurlah sayang dia, owner teddy bear tu jenis macam bertimbang rasa lah. Lepas pada maling tu bercerita pasal teddy bear dia jatuh tapi bunyi serupa dengan manusia hok lompat daripada katil, degeng gitu tu. Sayang dia pun balik belakang teddy bear dia tu. Tinggallah dalam 2-3 ekor gitu je untuk dia buat dekat tidur. Cerita kedua juga macam cerita tadi juga pasal dia pergi tandas. Memang hari-hari dia, rutin dia pergi ke tandas untuk kencing di tengah-tengah malam. Macam Nini explain tadi, pukul 1 hingga 5 pagi. Jadi seperti biasa, malam tu ramai lagi sayang-sayang dia tak tidur. Termasuklah dia.
Tapi ada jugalah hok tidurnya. Hok tak tidur tu aktiviti dia orang ni ada hok buah. Lepas tu ada hok duduk kecek telefon, duduk gayuk dengan gewe. Malin pun gilah tandah sore-sore. Dia pergi tandah macam biasalah. Tandah dia ni duduk dekat bahagian tengah-tengah blok. Manakala bilik dia adalah bilik paling hujung. Kira bagi dua lah kan. Pehel tak bagi dua. Pandai-pandai lah nak pehel. Sudah-sudah dia settle kat tandah tu, dia pun tubik lah tandah tu. Dia nak balik ke bilik dia. Bila maling ni nak tubik daripada tandah, dia rasa lain sikit. Dia rasa macam ada orang belakang dia. Ada orang duduk turut dia. Dia jalan, orang tu jalan. Dia macam derah langkah sikit. Macam orang tu derahkan langkah juga. Dia berhenti, benda tu berhenti. Tapi dia teruskan jalan. Jalan. Dia berasa nak tengok di belakang. Dia paling belakang bila jalan tu. Tak ada gapo-gapo. Dia pun teruskan berjalan dekat koridor tu. Untuk ke bilik dia lah. Suasana koridor tu korang bayangkan. Gelap. Sunyi. Sebabnya orang-orang kat bilik lain tidur di belakang masa tu. Sunyi. Dan jarak antara tandah dengan bilik tu agak jauh. Jadi Malin teruskan jalan-jalan walaupun dia rasa macam ada orang ikut dia kat belakang. Dekat bilik Malin ni ada tangga. Mungkin tangga kecemasan kot depan bilik ke atau sebelum bilik dia. Jadi dia jalan-jalan tu nak sapa dekat bilik tu. Sapa kat tangga dulu, dia berhenti kat tangga tu. Sebab dia bunyi macam ada orang di tengah main guli. Guli tu jatuh. Ting. Siapa dia duk main guli malam-malam buta ni? Orang tingkat atas ke Malin ni dia duduk tingkat 2. Tingkat alik atas tu ada seorang lagi tingkat 3. Tapi tingkat 3 tu agak kesit lah juga. Sebabnya ada 3 bilik je guna. Bilik-bilik lain memang kosong lah. Jadi bunyi guli tu jatuh adalah daripada tangga tingkat atas. Tak tahulah dia dapat kekuatan daripada mana. Dia nak tunggu guli tu jatuh. Dia tunggu bunyi ting. Tapi dia tak nampak guli tu. Bunyi jatuh ke arah nak sapa dengan dia dah. Tiba-tiba senyap Betul bunyi pula. Dia siap gitar dekat tangga. Maksudnya dia tak naik atas tapi dia gitar gitu nak cari mana bunyi guli tu. Nak tengok guli tu. Lama juga lepas pada tu dia tunggu tak jatuh. Tapi bunyi keadaan tu macam guli jatuh ting ke apa dah mengikut step tangga tu lah. Tapi tak siapa-siapa gulinya. Dah agak lama juga dia nunggu tu. Dia pun berasa lengah dah. Kaki-kaki ni dia pun gegak lah nak pergi kat bilik yang mula dia. Start je dia jalan. Dia rasa pula ada benda ikut belakang dia. Dia rasa sangat macam tak tahu gapo tapi ada something lah ikut belakang dia tu. Kita boleh rasa kalau ada benda tengok kita ke, orang parti kita ataupun orang ikut kita boleh rasa kan. Gitulah yang rasa. Dia teruskan jalan. Dia berhenti, benda tu berhenti. Masa dia berhenti tu dia paling belakang. Tengok ada gapo. Tiba-tiba dia mari tengok orang macam orang kata ke, kalau kita nak tengok benda tu deh, macam kita rasa dia ada, nak tengok rupa dia, kita tunduk. Maksudnya duduk gitu, contohnya duduk belakang dia. Tunduk, tengok kot celah kekeng. Berani tak berani si maling ni dia buat. Dia tunduk jah. Muju tak ada gapo-gapo dia kata. Kalau tidak tak tahulah. Dengan berani dia tu. Macam saya awak dengar tu, belakang tu bunyi orang beg subuh. Okey, beg subuh lagi. Jadi ni teruskan sebab nak habis dah cerita maling ni. Jadi maling pun jalan masuklah ke dalam bilik dia. Masa masuk dalam bilik tu saya dia tegur. Wano lama mu kita dah maling? Yo ko. Aku suruh metai aku pergi. Lama juga mu pergi kat setengah jam dah mu pergi ni. Aku ingat kau buat gapo dah tu. Maling belik lah. Sebab dia rasa dia tak lama sangat pun nunggu dekat tangga tu. Setengah jam dah memang lama lah sebenarnya. Dia pun jawab lah ke saya. Dia tak ada gapo aku pergi kecing saat ni Jadi saya pun buatlah kerja masing-masing. Saya dia tegur dia saat ni pun sambunglah gayut dengan gewenya.
Tak lama lepas pada tu gak maling naik atas katil, duduk santai-santai deh. Lepas tu gak bunyi lah geruk-gerik. Orang duduk tarik macam tarik katil gitu dekat atas. And benda tu bukan pelik sangat lah. Memang benda tu sok-sok dah berlaku. Dan bilik atas pada maling tu dekat 3 tu adalah bilik kosong. Tak ada gapo-gapo. Tak ada orang, tak ada penghuni. Tapi kejadian tu memang sok terjadi. Alhamdulillah sepanjang dia duduk ngaji dekat ILP tu, dia tak rajin jumpa, dia tak rajin tengok depan mata, tapi sekadar rasa-rasa macam benda tu ada, gangguan bunyi-bunyi, setakat macam tu lah. Dia pun memang tak osel lah, Allah buka ijaz dia untuk nampak benda tu, minta jauh lah, takut juga dia kata. Si awak ni nak ayat benda ni. Aduh hai. Tadi ke intro hok ILP tu semua kepunyaan cerita hok ni nak cerita next ni. KPTM. Ini kata tadi ILP tu kalau Nini bagi hing nama tepat dia jadi atas motek. Dok. Dalam cerita ILP tu owner cerita memang je soyak. ILP mana memang tak boleh nak ayak. Hok Nini kata kalau Nini sebut nama tepat ni kena atas motek sebab situ ada satu je. ILP bukan ILP tapi KPTM cerita pahani ni. Dekat KPTM ni lah kalau Nini sebut nama korang akan tahu mana. Lepas tu so laginya nama. Nama hok Nini guna tadi Nini kata ada nama Malin dan semua nama samaran lah. Ada beberapa watak lagi ke. Tapi siapa ke hujung cerita macam tak ada sebut pun orang lain. Sebabnya Malin dan juga nama lain tu duduk dalam cerita KPTM juga. Cerita tadi tu empunya Kristina. Sorry Kristina, Kak Nini salah. Direct guna nama tu dengan Malin. Padahal kita awak. Sorry dah. Okey, jadi kita teruskan lah masuk untuk ke cerita seterusnya iaitu cerita KPTM pula. Dalam cerita ni, nama-nama yang diberi adalah Malin, Yati dan juga Zati. Apa kata kita tukar pula deh nama Malin tu jadi Kristina. Okey deh, Malin dengan Kristina. You know who you are. Jadi Kak Nini nak minta maaf dengan kekilafan Kak Nini tadi. Kak Nini tukar. Jika adil lah si awak ada nama samaran si awak pilih. Alright. Tadi cerita Kristina guna nama Malin. Jadi ni cerita Malin kita guna nama Kristina pula. Kristina ni dia belajar dekat salah satu KPTM di area Pantai Timur. Kejadian ni berlaku semasa dia semester 6. Masa ni dia ni duduk dekat kolej lah. Dan keadaan kolej dia masa tu agak sunyi sepi juga sebabnya hari tu cuti Hari Malaysia ataupun cuti Merdeka. Jadi ramai lah orang keliknya. Kolej dia ni 3 tingkat. Level 3 atas sekali tu memang kosong, tak ada orang langsung. Level kedua pula level dia. Ada sebilik je occupied. Bilik dia lah. Dia dengan sign dia iaitu Yati. Lepas tu aras bawah kali, level bawah kali ni ada beberapa orang juga dalam 3 bilik je occupied. Salah satu biliknya sign dia yang bernama Zati. Startnya cerita dia adalah pada malam tu. Kristina dengan roommate dia tadi nama Yati gilah turun duduk lepok dekat bilik sign dia nama Zati tadi dekat aras bawah tu. Sebab hari cuti, jadi saya tak ada gapo nak buat. Duk lepok duk buat-buat. Tiba-tiba si Yati ni pun ayat ke Kristina. Wes mak aku suruh nak naik bilik mata ni. Kristina dengan Zati pun gak. Oh beres lah, pergi anak ya. Saya pun sambung buat. Sambung buat, tak lama lepas pada tu Yati pun turun. Yati turun tu ya tak ada ayat gapo senyap gitu. Sambung balik buat gapo macam tak ada gapo-gapo. Lepas tak lama tu Kristina pula ayat ke sayang-sayang dia. Saya mau aku nak naik mata nak pergi cuci muka. Saya pun beres lah, pergi naik lu. Lepas tu Kristina pun naik lah. Naik sore-sore dekat bilik dia ni. Kristina ni nak kata seorang yang berani sangat pun tidak. Nak nakut sangat pun tidak. Biasa-biasa tengah-tengah hair gitu kan. Tapi kalau ada kes-kes ketang kena rasuk isteri agak apa, kebanyakan budak-budak tu akan panggil dia lah untuk tolong pergi orang yang kena isteri ni, yang tak khabar ni. Padahal Kristina ni bukan kata tak naling duduk pergi. Dia pun naling duduk. Tapi ada satu keberanian juga untuk tolong orang. Back to Kristina punya cerita.
Bilik dia orang ni betul-betul duduk depan tangga kecemasan. Jadi kira buka je pintu bilik saya, nampak lalu tangga kecemasan. Jadi Christina ni dia naik juga. Dia pun buka pintu bilik dia. Pasal apa ke apa? Sisirlah rambut depan pintu tu. Kira dia duduk ngadak lah dengan tangga kecemasan tu. Tangga kecemasan tu pula memang gelap-gelemak, tak ada lampu. Dia pun duduk sisir rambut. Sebab apa you sisir rambut depan pintunya? Sebab dia nak suruh rambut dia tubik daripada bilik. Rambut dia luruh banyak semua. Jadi bila dia sisir dari bilik, dia kubur dari bilik. Jadi solutionnya, sisir bila-bila biar jatuh dekat cermin kat luar tu. Duduk tengok sisir rambut tu, tiba-tiba dia dengar ada orang panggil nama dia. Christina. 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 Bunyi mendayu je, slow je. Setelah beberapa kali dia bunyi orang panggil nama dia tu, dalam hati dia pun berkata, bila duduk sisir rambut, siapalah duk panggil nama aku ni, tak ada kejut sungguh lah. Dia pun terus ke sisir rambut lah. Dia anggap macam adolah tu nak ngenak korang dia. Duduk tengok syok-syok sisir rambut tu. Benda duk panggil dia tu tak stop seiring dengan sisir rambut dia tu. Christina. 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 Suara duk bunyi duk panggil nama-nama Christina saat ni ke. Makin lama makin degah, makin kuat bunyi suara tu. Jadi Christina pun teralai ita. Duk lenggok bunyi daripada mana? Ita. Dia pun nampak dekat tangga kecemasan depan bilik dia tu ada satu lembaga hitam. Tinggi, besar tapi sehitam-hitam. Segelak-gelak tangga tu masih nampak lagi benda tu warna hitam. Bila Christina nampak tu, dia pun macam buat bodoh je. Dia pun masuk dalam bilik dia, tutup pintu, degeng. Dalam hati dia hanya Tuhan saja yang tahu betapa takutnya dia. Dia naik duduk atas katil, kaki dia ni memang tak jota langsung. Takut punya pasal ke memang duduk tengah-tengah katil betul-betul. Christina pun wasaklah ke Yati. Weh, ada orang duduk panggil nama aku lah. Yati pun balas lah. Oh, mentah-mentah. Nanti aku naik pas ni. Tunggulah si Christina ni. Tunggu lama ke main. Tak naik-naik si Yati tu. Dia pun dah benda tu duduk manggil lagi Christina. Tak berhenti-berhenti ke. Tak boleh dah takut dia ni. Memang tak boleh. Dia pun derah-derah turun daripada katil. Buka pintu. Hunggar pergi ke tangga untuk turun ke bilik bawah. Unggah tu gak jakuh tangga 5 ni potong anak tangga sekali jatuh. Sekali dia jakuh. Bila sampai kat bilik Zati tu tak uri salah tak gapo dia pakai buka pintu dekeng masuk dengung tu gak. Zati dengan Yati kejutkan jalah. Oi. Papoi. Christina dengan keadaan agak takut sejuk badai-badai dia ni getar sikit dia pun royak lah kusik ni. Weh, semua aku nampak benda saat ni kat tangga tu. Tangga kecemasan. Benda tu hitam tinggi. Lepas tu kak, boleh si Yati ni rumit dia ayat gini. Aku tahu dah. Tadi aku nampak dah. Weh, apa tak ayat kat aku? Tidak, aku tak berani nak sorry. Aku ajak mu kerana bingung tak ayat kat aku. Benda-benda gini mana boleh cerita. Lama you tahu kita cerita pasal you. Kak you kena kita. Katanya si Yati. Untuk information seawak, Christina bagi tahu bahawasanya si Yati ni dia mempunyai hijab yang terbuka. Hijab mata yang terbuka. Jadi dia boleh nampak lah benda-benda kita tak nampak ni. Benda-benda di sebalik mata. Di sebalik mata, di alam sebelah lah. Jadi Kak Christina cengiling lah. Pak main ngegu tu. Ya lah kita naik sore, kena sore, kecil buruk-buruk. Lepas tu Kak Christina pun ajaklah si Zati dengan Yati ni teman dia naik atas mula. Sebab dia nak cuci muka, nak kecing ke apa. Bila-bila nak ambil selipar, nak ambil batal, ambil selimut, nak buat turun belakang lah. Muka tadi tak ada nak pakai selipar ke apa dia. Pakai turun ni kaya gitu lah. Lepas tu nak ambil selimut dengan batal tu, tak berani dah nak tidur dari bilik sendirinya. Saya
Ambil tu turun dekat bilik saya dia, bawah tu bilik sate tu. Jadi saya tidur situ lah malam tu. Masa saya turun sampai bawah tu, dah lah you jenguk-jenguk dekat bilik gapo tu tangga kecemasan tu, memang tak ada lah benda tu. Dia pun tanya juga dengan Yati. Ada lagi ke benda hitam tu duduk tangga kecemasan tu? Yati kata tak ada dah masa tu. Tamatlah kisah satu malam larikan diri terjun tangga tanpa selipar menuju tak patah kaki-kaki. Terima kasih Christina dan juga Malin. Bye. Love you all. Tapi pada satu hari tu dia berasa ugoh. Berasa takut nak pergi tandas sore-sore malam tu. Tak tahu buat apa. Tapi dia tahunya memang dia rasa macam tak berani pun nak pergi tandas. Tapi dia nak pergi tandas, nak pergi buat air kecil ni. Dia pun mengharap adalah saing-saing dia ni nak pergi tandas. Tunggu punju pula dah. Tunggu punju. Tunggu punju. Dalam keadaan tu, Malin pun macam ada bingung sikit. Ada bingung pula dah. Dia pun terus berjalan dekat koridor. Koridor pula dah. Koridor ke koridor. Okay. Dia pun teruskan berjalan dekat dia. Jadi hari tu dia tak ingat sama ada cuti Hari Malaysia ataupun cuti apa lagi? Cuti Merdeka. Okey, mula. Christina ni dia belajar dekat satu KPTM di area Pantai Timur. Masa ni dia Bismillahirrahmanirrahim. Christina ni dia belajar dekat Sabuah. Christina ni dia belajar dekat salah satu KPTM di area Pantai Timur. Masa kejadian ni dia duduk dekat Semneh.